Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Nur Zahira Muhammad Razi dalam Ringkas 4 Petang. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memberi jaminan cadangan menaikkan kadar bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat dilaksanakan segera. Kenaikan RM1,000 sebulan berbanding RM200 hingga RM300 disifatkan lebih bersasar. Katanya golongan itu termasuk orang kurang upaya, mempunyai hak dan peluang sama rata untuk menjalani kehidupan seperti masyarakat yang lain. Tan Sri Muhyiddin berkata demikian di laman Facebooknya bersempena Hari OKU Sedunia. Tiada keperluan mendesak supaya usia persaraan penjawat awam ditingkatkan kepada 65 tahun. Presiden Kongres Kesatuan Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX, Adnan Mat berkata, skim persaraan penjawat awam iaitu 60 tahun kini masih munasabah dan relevan. Had usia persaraan penjawat awam sudah 3 kali diubah dalam tempoh 20 tahun. Beliau mengulas cadangan wakil dan pengurus negara Kumpulan Bank Dunia di Malaysia, Firas Raad, supaya meneliti semula dasar had usia persaraan. Hampir 900,000 pekerja warga asing di 6 kawasan berisiko tinggi perlu menjalani saringan COVID-19 sejak Selasa lalu. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob berkata 100,000 antigen rapid test kit akan diedarkan melibatkan 367 klinik dan hospital swasta. Ia meliputi Selangor, Negeri Sembilan, Kuala Lumpur, Pulau Pinang, Sabah serta Labuan. Kementerian Sumber Manusia akan bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan bagi membolehkan program dijalankan secara komprehensif. Saringan juga turut melibatkan pertubuhan keselamatan sosial Perkeso diperluas. Persatuan Bulan Sabit Merah Sabah mengumpul lebih 6,000 pint darah melalui program derma darah COVID-19 sejak Mac lepas. Penyelarasnya Leslie Chan Bun Siang berkata, darah berkenaan dikumpul melalui 147 program derma darah di 23 daerah di negeri itu. Menurutnya, pengumpulan itu melibatkan lebih 6,000 penderma di Sabah sehingga 7,000 pint darah disasarkan pada hujung tahun ini. Pegawai kanan, beberapa pegawai dan anggota polis di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Tinggi bakal berdepan tindakan tegas susulan pembongkaran kegiatan pengedaran dadah di dalam lokap IPD itu. Tindakan tersebut termasuk dibuang kerja. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maidin PC berkata, Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard Ibu Pejabat Kontinjen Johor diarah membuka kertas siasatan tata tertib terhadap mereka. 9 anggota IPD berkenaan ditahan kerana disyaki mengedar dadah di dalam lokap 29 November lepas. Sekian berita disunting oleh Hishamuddin Ahmad dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.